Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz A'uzubillahi minasyaitanir rajim Qawlum ma'ruf wa maghfirah Khairun min sadaqah Yatba'uha adha Sadaqallahul azim muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kalau kita lihat di dalam perjalanan kita menaiki kapal terbang macam-macam peraturan untuk kita membolehkan diri kita naik kapal terbang macam-macam peraturan dia boarding pass kena ada bag kena ikut saiz yang ditentukan Agak-agak berat, agak-agak besar Kena duduk di bawah Nak duduk di atas kepala tu Kena beg yang ikut size Luggage size Kemudian bila dah masuk dalam dia pula Macam-macam peraturan lagi kena ada Pakai tali keledar Buka tingkap Tegakkan tempat duduk anda Okay Tak boleh hisap vape Tak boleh hisap rokok Semua tak boleh Duduk dalam tu duduk dia dia. Bila suruh duduk, duduk. Bila dah buka isyarat tali keleda dibuka boleh buka. Sat lagi dia bagi tahu pula tandas tak boleh digunakan. Kita ikut sungguh. Agak-agak bising buat kacau aja, pilot datang suruh turun. Suruh turun turun. Mai pengawal suruh turun. Mabuk ke apa ke dia pergi ikat kat kerusi duduk di atas. Dia bukan boleh main ke terbang ni tuan-tuan. Budak teriak pun dia tak boleh bagi terbang. Main. Peraturan tu. Lah. Oh rasyak tuan-tuan. Budak dua tahun duduk teriak tak mau duduk. Dia suruh budak tu turun keluar. Oh. Eh, tak tahu kapal terbang mana tu tak tahu lah. Dia kata ni peraturan ni. Ya? Tuan-tuan yang saya hormati. Kalau naik di atas kapal terbang, kita patuh sungguh dengan peraturan. Nama dia prosedur Nama dia regulation Nama dia undang-undang dan sebagainya Agak-agak hang tak setuju dengan kami punya undang-undang Hang turun Hang bantah, hang melawan, hang turun Kami landing tak mana-mana -mana, Panggil polis, cekup jalan Tak pun kalau kami rajin Buka pintu, kami sepok anglo. keluar tak sempat lagi nak landing kapal terbang ni di Korea pula. Penumpang pula buka pintu. Lagi wuhara. Dia pun ada dasar dia pun. Kamu buat rosak je atas kapal terbang. Oh, ah, boleh kena tangkap. Termasuklah buka pintu kapal terbang. Dengan sengaja ke tak sengaja ke. Pintu kecemasan kita pergi buka. Ataupun kita pergi curi pelampung dia curi pelampung buat balik pun jadi satu kesalahan besar tak pun mengamuk tak pun pergi hempah pintu di atas tempat simpan lagi pun boleh ditangkap dan boleh disuruh turun daripada kapal terbang hang tak boleh naik kapal terbang tuan-tuan kalau undang-undang kapal terbang kita setuju dalam dunia ni pun kita kena setuju sebab dunia ni pun dia ada peraturan dia. Peraturan siapa? Peraturan Allah. Sebab apa? Dia yang jadikan semua. Dia jadikan kita. Tapi banyak yang tak setuju dengan peraturan Allah. Kalaulah Allah Ta'ala kata, siapa yang tak setuju dengan peraturan aku, cari bumi lain. Ah, sudah. Nak cari bumi mana? Ada hadis tu. Hang tak setuju dengan hak apa perintah Allah, pi cari bumi lain. Bantah sana, bantah sini, bantah sana, bantah sini, turun. Ampi duk hujung dunia ni lompat. Cari dunia lain. Dunia mana lagi kita nak cari tuan-tuan? Tapi itulah bandingan dia. Kita bila naik kapal terbang, dia suruh pakai tali keledar, pakai. Suruh tutup, matikan telefon, matikan. Tanda warna merah, tak boleh pakai, tak pakai. Tak boleh buat bising, duduk diam-diam, jangan mau babuk, dia Tak kata apa. Tak boleh ambil itu, tak boleh ambil ini, duduk dia Tak boleh kata apa. Tak boleh tukar nombor, sit, duduk diam-diam. Tak boleh tukar duduk, tak boleh tukar. Kita cukup to'at. Tapi hak dalam dunia ni, yang Allah Ta'ala buat peraturan dalam dunia, berapa ramai pula yang tak mau taat. Allah kata, pakailah tutup aurat, tak mau. Kau suka aku, nak pakai tak pakai. Okay. Allah kata, duk diam-diamlah, janganlah buat maksiat. Kau suka aku, faham dulu apa orang aku. Oh, sudah. Allah Ta'ala kata pada kita ni, janganlah ambil rasuah. Kau suka aku, apa masalah? Dia apa masalah kita saja. Padahal masalahnya pada dia bukan pada kita. Tuan-tuan yang saya hormati. Maka orang yang melanggar perintah Allah ni kadang-kadang Allah marah pada mereka. Ghadiballah. Allah marah kat dia. Kadang-kadang Allah naik satu lagi takut nama dia apa? La'anahullah. Allah melaknat ke atas mereka. Satu, Allah marah. Dua, Allah laknat. Marah lain tuan-tuan. Nama dia Ghadab. Murka. Laknat lagi dahsyat. Lagi dahsyat tuan-tuan. Laknat ni kadang-kadang turih. Allah balun turih. Kamu ni kafir. Laknat tu kadang-kadang Allah tak tengok di hari kiamat muka dia. Allah tak bercakap, Allah tak tengok orang yang kena laknat di hari kiamat. Ulaika yal, ulaikala. Yal'anuhumullahu yawmal qiyamah. Mereka itu tidak akan bercakap dengan Allah di hari kiamat. Allah tak akan bercakap dengan mereka sebab ketika hidup dilaknat ataupun kekal selama-lamanya di dalam neraka. Sebab Dilaknat Ada orang Yang di, dihukum undang-undang Tak boleh masuk sukan selama-lamanya Ada Dia ambil rasuah bola Dia main bola sepak Dia ambil rasuah Dia buat game Dia atur perjalanan bola sepak Bila pencegah rasuah tangkap Persatuan bola dapat kesan dia dilarang, dia diharam terlibat dengan bola selama-lamanya. Hang pandai ke, hang tak pandai main bola ke, selama-lamanya tak boleh main bola. Diharamkan terus. Ni baru ni ada pemain bola lempar medal sukan si. Dia kalah dapat pingat perak, dia bengang, dia lempak buah habis. Tak boleh masuk sukan si selama-lamanya. Tak boleh masuk sukan si kita masuk sukan Banyak lagi sukan lain Sukan kampung ada Sukan rakyat ada Peduli apa kita dengan sukan si Tak boleh main bola Tak apa Kita main bola baling Kita main Naik Banyak lagi yang boleh main Tapi kalau Allah kata Tak akan keluar daripada syurga selama-lamanya Tak akan keluar daripada neraka selama-lamanya Tak akan masuk syurga selama-lamanya mana tempat nak pergi tuan-tuan. Kalau Allah kata kamu takkan masuk syurga, kamu takkan keluar daripada neraka. Mana tempat lagi nak pergi tuan-tuan? Sebab itu kita bersyukur kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, Allah tolong kita. Doa. Doa. Ada orang yang dipanggil sebagai perfectionist. Orang yang sempurna. Kalau di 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 di, di India tu, filem Hindustan, pelakon Amir Khan. Amir Khan tu dipanggil sebagai orang yang buat filem nak paling sempurna dalam filem dia. Baik 3 Idiot ke, baik PK ke, dia dipanggil perfectionist. Dia nak yang sempurna. Yang lemah-lemah, yang silap-silap dia tak mau. Ada. Kita pun macam Amir Khan juga. Kalau tempah baju. Baju ni betul-betul nak atas ni. Kalau jatuh sikit je. Bahu tak mau, Tak mau Hantar kat tukang balik komplain. Baik saya apa? Nak sempurna. Ada orang yang nak sempurna ni tuan-tuan. Oh dia jadi pantang untuk dia. Dia nak kesempurnaan. Nak rumah sempurna, langsir sempurna, kereta sempurna. Semua sempurna lah. Dia cek tengok. Selalunya mak mertua Dia main rumah menantu, dia ambil jari, dia cek ada habuk tak? Oh jahat mak mertua ni tu Nah, dia pergi kat celah dinding, celah tingkat dia tengok ada habuk tak? Oh dapat mak mertua macam tu, cerah masa depan menantu ni. Dia terlalu detail kata orang. Dia, dia tengok, dia kaji. Sampai bila dia nak detail, sampai dia larat. Bila dia tak larat, dia diam. Lama-lama tuan-tuan dulu baju segak kemas pakai kanji. Mai dah tak larat, ni tak pakai baju dah duk dia. Manusia dia nak terlalu sempurna kemas. Tuan-tuan nak tengok sempurna tak sempurna ni. Tuan-tuan buat filem. Atau tuan-tuan buat rakaman, buat rakaman. Baik rakaman luar ke, letak earphone sini. Macam saya berlakon ke rakaman TV apa semua ni. Tengah-tengah bercakap kita hendaklah wow. Cut. Okey ustaz minta maaf ustaz. Bunyi motor Ustaz. Eh kau-kau pergi tahap motor kejap. Kita tahan motor ya. Jangan. Nanti kru-kru tu pergi tahan tahan kat jalan. Minta maaf ya. Sabar, sabar, sabar Okey ustaz. Mulah balik ya. Tadi ya. Recap balik ya. Okey okey. Okey. Continental sambung pula. Okey. Action. Oh, dia mai pula ada satu angkat lagi sekali. Bukan kata bunyi wow oh, pun dia tak mau. Bunyi cicak pun dia tak mau. Sama-sama lah kita. Cicak pula dah. Lastik, lastik cicak tu. Larilah lah cicak tu. Menyesal aku bunyi kat sini. Tuan-tuan kalau terlibat dengan rakaman tuan-tuan penin. Sebab tu nak buat filem ke, nak buat drama ke, nak buat rancangan TV ke. Berhari-hari, berbulan-bulan Yang tuan-tuan tengok dalam TV sejam setengah sejam tu tu dah cantik dah Edit semua dah Sebab mereka nak yang sempurna Bayang tak kena Cakap Botol belakang ustaz lah ada shadow Ah, ha? ha, Okay, tepi, tepi, tepi sikit Okay ha, tengah tengah balik tengah tengah balik tengah balik okey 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 ya ha? okey okey nampak lagilah Okey, atas, atas sikit, atas sikit. Saya baru tunggulah bila lah hangpa nak buat. Pak botol punya Pak saya tu. Oh, kena sabar banyak. Hak jenis tak sabar ni dia belah. Saya berlakon hari tu buat filem saya. Nak tunggu nak dapat feel tu pukul 4 pagi. Feel apa tak? Feel in the blank. Dah ah. Nak dapat feeling ke tu. Bukan feel in the blank pula tuan-tuan. Lama tak sebut feel in the blank tuan ni. Nak dapat feel jadi hantu. Kenapa? Sebab pengarah nak pukul 4 pagi nak dengar bunyi cengkerik, cengkada apa semua ni pukul 4 pagi. Saya tanya dekat dia nak buat di mana? Dalam rumah ni ke? Dia kata kita buat dalam hutan. Dekat Taman Meru tu ada Taman Meru di Ipoh, nenek hutan. Loh. Naik anda. Masuk lautan. Pukul tiga pagi duduk jalan-jalan-jalan. Solek jadi hantu. Bukan belakang rumah. Bukan dalam taman. Dalam hutan. Saya tidur. Atas tanah. Buatnya terdeng selam hari mampu aku ni. Tapi nak dapatkan kesempurnaan tu. Oh kita sanggup. Bagus supaya berkualiti tetapi kenapa bila kita datang semayang kesempurnaan tu tidak ada padahal kesempurnaan tadi shadow kah bunyi motor kah bunyi cicak kah Tuhan tak tanya pun bahu jatuh kah bahu tak jatuh kah kepiah sengit kah apa kah Tuhan tak tanya pun yang Tuhan nak nilai ialah solat solat tak ada kesempurnaan Simple sangat semayang Pakai seluar jean Pakai t-shirt Seluar jean cawat pendek T-shirt singkat Bila rukuk nampak lurah Bila sujud nampak lurah Bila duduk antara dua sujud nampak lurah Bila tahiyat awal nampak lurah punggung Nampak jalur punggung Lurah punggung Boleh ambil air batu buah nanti Sejuk tu. Yang tu dia tak kisah Yang dia kisah Bahu jatuh ke tak Baju original ke tak original Tapi yang semayang ni tak khusyok Yang semayang ni tak ada tomak nina Yang semayang ni macam angin duk tiup Ar-Rahman Duk goyang Kenapa kamu tak betul-betul jaga semayang Sedangkan semayang tu lah yang akan dinilai Oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yang ni yang kita takut tuan-tuan kita duk nilai ambil berat benda dunia, benda hak nak bawa akhirat, kita main halai balai. Kita ambil tak kisah. Anak kita laki-laki dulu laki-laki lah jadi perempuan. Lembut sangat kulit halus ni mengalahkan orang perempuan. Cuba duk diam, duk elok-elok Duduk macam orang tina, siapa? Alah ni macam ni pun salah. Oh sepak hang lagi kot. Dia tak ambil kisah. Tak ada. Daripada umur 4 tahun dia didik anak dia jadi perempuan. Alasan dia tak ada anak perempuan. Anak dia yang akhir pun laki-laki dia didik jadi perempuan pakai gaun, pakai skirt dia mari bawa anak dia naik harga motor, tegak anak dia berdiri atas motor, atas harga. Waalaikumsalam tak? Salam. Cucu ke anak? Anak. Ah, perempuan ke? Ah. Eh, lelaki. Ha? Tak mak dia lah. Duk nak anak perempuan. entah Tak tahu tak, tak eh. Tak apa, kita orang tina kita payah. Biar pergi dia. Ah. Nanti dia besar, kita jadi dia jantan balik lah. Oh jaga-jaga tuan. Kita takut kita ni dilaknat oleh Allah. Setakat Allah hak lain-lain tak apalah tapi benda hak dilaknat oleh Allah kena jaga-jaga. Macam rasuah. Bukan saya minta ustaz, dia bagi. Pak saya pun dia bagi dekat puan. Pak saya saya kerja dekat pejabat tu. Pejabat duk keluar lesen apa semua ni. Bila datang hari raya, hari raya dia, hari raya saya, dia bawa hamper, dia bagi kat saya. Anda? saya minta, Ustaz. Takkan tak ambil pun. Kacang perut-perut ada. ayam ada. ayam gula semua ada. Buah apa semua. Tak ambil, tak ambil ugi, Ustaz. Dia bukannya ni. Pak apa dia? Dia lagi pun dia bisnes, Ustaz. Dia yang duk uruh apa semua ni. Saya kenal lah dia. Ustaz. Besok ke Lusa ke Kalau dia datang lagi Nak minta servis Nak minta tolong puan Puan tengok dia Puan panggil dia Panggil lah Paksa apa Paksa kenai Paksa kenai ke Paksa kemarin dapat hamper Ataupun nanti Raya dekat dah Kok-kok dia nak pergi pulak Hamper untuk raya haji pulak ha, Lebih kurang macam tu lah Itulah rasuah kalau Puan berhenti daripada jabatan Puan Puan dah pencing Agak-agak dia main hantar lagi tak di rumah Toba lahum tak hantar dah Paksa apa? Paksa kita bukan boleh bagi senang pada dia dah Itulah nama dia rasuah Laknat Allah pada kita Jadi tuan-tuan Yang Allah marah satu Allah murka Lain Yang satu lagi saya kata Allah laknat Siapa yang Allah laknat? Pertama Iblis. Iblis itu Allah Taala laknat. Daripada surah Al-Baqarah dah cerita Iblis. Sampai juzuk 30 Iblis masih diceritakan. Awal-awal juzuk 1 Al-Baqarah. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah ceritalah pasal iblis. Nombor dua, ya Allah cerita pasal Firaun, ceritalah. Oh saya seronok tengok masjid tuan-tuan ni. Lawa daripada mula-mula saya mai hari tu sampai la. Saya duk puji masjid ni. Kemah, cantik, bersih. Allah. Macam mana nak bagi seronok lagi? Main masjid. Buh TV. Buh TV besar Kita buat polis ibu kat sini Bukan Bukan buat polis ibu Kita buat tadabur Kita ada ustaz yang muda-muda Mana ada ustaz muda tak Satu minggu Tiga kali tadabur Al-Quran Menggunakan Al-Quran Menggunakan Al-Quran Gambar keluar kot TV Hari ini kita nak mentadaburkan tentang apa yang Allah sebut di dalam surah Al-Baqarah Ayat berkenaan Fir'aun Baik, tuan-tuan ini adalah gambar-gambar piramid ha, Tunjuk Yang ni piramid Giza Yang ni piramid anak Giza piramid ini mempunyai ukuran setinggi sekian-sekian-sekian masuk di dalam dia sekian-sekian-sekian piramid ni tuan-tuan dia bukannya istana dia adalah kubur kubur kepada raja-raja mesir di dalamnya mengandungi oh. dalam al-Quran Allah Taala sebut tentang Firaun Firaun yang menentang Nabi Musa dipanggil sekian-sekian nama inilah Firaun-firaun yang disimpan mayat mereka di dalam muzium Kaherah. Ini namanya Firaun menjerit. Pasang muluk dia tenganga. Yang ni nama dia isteri Firaun. Yang ni nama dia Ramses. Yang ni nama dia nama dia tengok. Salah satu yang Allah Taala kata wa aghraqna ala Firauna wa antum tanzurun. Firaun itu mati tenggelam. Dan kamu boleh tengok mayat dia. Inilah dia salah satu yang mayat dia, yang mayat peraun yang bila dibongkar badan dia, dibedah badan dia, dia pun jumpa garam-garam laut dalam badan dia. Dan saintis mengatakan bahawa kemungkinan itulah peraun yang menyerang nabi Musa. Dan inilah kerusi peraun yang diperbuat daripada emas. Oh. Inilah kereta kuda Firaun yang dijumpai dalam laut. Oh, tuan-tuan, hak Quran baca, kita tengok dalam TV gambar dia. Yang Quran dok cerita, kita tengok kisah dia dalam TV. Masuk waktu Isyak berhenti. Nanti ada adik, adik ni cerita kat kawan dia. Seronoklah semalam Tok Iman cerita bab Firaun dengan kerusi dia dengan kereta kuda Firaun. Ya, seronok Seronok pada cerita Korea ke? Ya ke? Ya. Malam ni ada, malam ni tak ada. Malam besok ada. Kalau hang nak main main, dia cerita apa pula tu imam malam besok? Malam besok dia nak cerita pula tentang lembu. Ha? Pak saya dalam Quran tu Allah Taala sebut di antara tempat perut dia, di antara tempat hampas makanan dia mengalir susu yang sangat baik. Allah sebut dalam Quran binatang ternak tu di antara tempat ini di antara kantung ini tengah-tengah dia ada susu yang sangat hebat ustaz kami nak cerita bab lembu pula macam mana boleh keluar susu kambing boleh keluar susu cerita saya tuan, tuan setiap hari buka Quran nama dia tadabur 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 Malam besok Ustaz Imam kata Dia nak cerita dalam Quran Ada satu bukit macam pelangi Macam aiskrim was tu Yang warna-warni tu dalam Quran Ada gunung yang macam aiskrim Warna-warni merah, pink, putih Semua ada Ada kan? Ha, ah, tu Ustaz tu kata ada aku nak main malam besok ada sungguh tuan-tuan Dia ada di China Gunung yang penuh dengan warna-warni Yang macam Allah sebut rupanya ada kat Cina. Tuan-tuan tu nama dia tadabbur. Kalau tu imam kita rajin, kalau AJK kita rajin, itu satu cara nak bagi orang ramai main masjid. Tu ya tuan tu. Dia jadi seronok, dia jadi seronok, dia seronok. Oh, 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 seronok. Yang sekarang ni kita duk baca Quran, kita tak apa-apa faham. Jadi bila baca tu tak apa nak seronok. Tambah hak tukang baca tu pula terik segala urat ni. Oh seksanya baca Quran. Tegang segala urat ni. In eh, oh teruknya baca. Padahal eh, taklah jadi teruk macam tu. Sebab nak bagi sedap macam pasal tu. Orang tengok oh aku tak boleh mampu aku. Kalau aku baca ni mau putih buat kentut aku tak ada. Padahal kalau kita tunjukkan bacaan Al-Quran, faqra'u ma tayassara al Quran. Bacalah dengan mudah apa ayat yang mudah pada kamu. InsyaAllah tuan-tuan. Baik, dalam Al-Quran dia cerita kepada kita Iblis. Awal-awal dalam surah Al-Baqarah dah adalah kisah Iblis. Sampailah Nun, juzuk atas-atas surah Al-Hijr. Ayat yang ke-33, 35. Qala lam akun la lasjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'im masnun. Allah tanya pada Iblis. Hei Iblis. Kenapa kamu tak mau sujud pada Adam? Aku suruh sujud. Kata Iblis. Lam akun lasjuda li basyarin. Kalau kau tahu. Min sal salin. Min hama Iblis. Aku sama sekali tidak akan sujud kepada makhluk. Yang kau ciptakan daripada tanah liat kering. Daripada lumpur hitam yang diberi bentuk. Sorry kata dia. Hu syah. Allah Ta'ala kata, manusia ni daripada apa? Min sol solin min hama'im masnun. Daripada tanah liat yang kering, lumpur kering yang diberi bentung. Tuan-tuan, balik sekali lagi. Ni nama dia Tadabur. Apa yang ada pada tanah? Apa sifat tanah? Apa benda yang ada dalam tanah? Dan apa benda yang boleh jadi daripada tanah? Pokok, buah-buahan, bakteria. Lagi? Macam-macam boleh jadi, air. Apa nama? Tanah liat, batu bata. Dalam badan kita pun ada unsur tu. Kenapa kita hari ini asal daripada tanah tapi tak mau mengaku asal daripada tanah? Belagak. Lah. Sombong lah. Tanah tu tuan-tuan kena pijak. Tanah tu bila kotor di kaki, basuh. Kereta kalau berselut tanah, basuh. Habis tu hampir asal daripada tanah, hampir kotor, belagak. Dua. Tanah ni menghidupkan. Tanah ni sifat dia menghidupkan. Hang tanam pokok, tumbuhlah pokok. Maka manusia ni sifat dia macam sifat tanah. Dia bukan mati, dia boleh hidup. Dia boleh sembuh. Dia boleh jadi ubat. Dan kalau dia daripada tanah, maka ubatnya pun daripada tanah. Sayang tuan-tuan. Manusia mengaku dia daripada tanah bila mai sakit tak pernah berubat dengan tanah. Tak pernah berubat. Abang tak makan herba. Ha oh, takut darah pekat. Tu tak makan? Tak apalah saya makan ubat. Nu. Abang tak cuba try kunyit. Abang buasir. Buasir tak oi oh, berdiri salah duduk salah tidur salah saat keluar saat masuk, saat keluar saat masuk. Oh, berdarah tak tahulah. Cuba abang ambil susu. Kemudian ambil kunyit. Tumbuk kunyit. Abang minum dengan susu. Susu dengan kunyit. Bila abang campur. Dia menghentikan darah dalam badan abang. Pendarahan. Tak apa lah Ustaz. Saya pun nak potong lah. Ha, tak apa. Tak payah jumpa saya lah. Tapi potong. Terus senang. Kenapa tidak mengambil perubatan daripada alami? Pada pokok, pada buah-buahan. Sebab kita ni asal daripada tanah. Yang menyembuhkan itu tuan-tuan, Allah Ta'ala jadikan ada di hadapan kita. Ambillah, carilah tuan-tuan. Cuma orang hari ni pasal dia jual ubat, dia memproducekan ubat, dia katalah hak dia punya ubat, hak lain-lain tu bukan ubat. Maka ubat pun diciptalah dalam kelam apa benda kita pun tak tahu. Yang kita telan, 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 telan. Kita boleh pandang buruk pada tanah asal kita. Saya ulang balik. Kita boleh pandang buruk pada asal usul keturunan kita. Tanah. Pokok tu tak bagus. Buah ni tak bagus. Yang ni tak bagus. Yang ni tak bagus. Habis tu yang bagus apa? Baik. Iblis kata, Aku tak akan tunduk pada manusia yang dijadikan daripada tanah liat Tanah kering lumpur yang hitam Yang diberi bentuk Allah Ta'ala kata kepada apa Iblis Fakhruj Al-A'raf ada Al-Baqarah ada Surah Al-Hijr ada Allah Ta'ala kata apa Qala fakhruj minha fa'innaka rajim Wa'inna alaika la'natu ila yawdin Allah Ta'ala kata kepada Iblis Keluarlah kamu daripada syurga Sesungguhnya kamu adalah makhluk yang terlaknat dan laknat menimpa kamu sampailah kiamat. Jadi kalau orang tanya kita makhluk pertama apa yang dilaknat nama dia ialah iblis. Kalau Allah melaknat iblis janganlah kita meletakkan diri kita juga setara satu baris dengan iblis. Dua. Siapa yang dilaknat oleh Allah? Tuan-tuan boleh rujuk di dalam surah Hud ayat 18. Wa man azlama mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw ka ulaika yuraduna 'ala rabbihim wa yaqulu al-ashhad ha'ula'il ladina kadzabu 'ala rabbihim ala laknatullahi 'alal zalimin. Dan siapakah lebih zalim daripada orang yang berbuat dusta terhadap Allah? Siapa yang paling zalim daripada orang yang berbuat bohong pada Allah? Ustaz tahu tak sebab apa saya mencuri? Tak tahu. Sebab Allah yang menggerakkan saya untuk mencuri. Ha. Segala pergerakan kita ni Ustaz, Allah dah atur. Oh. Jadi kalau saya mencuri pun, bukan salah saya Ustaz. Tahu? Salah Allah. Oh, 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 oh. Ni abang. Ni racun. Minumlah. Minum. Eh saya tak mau minumlah. Pak saya tak mau minum. Allah dah aturkan saya tak minum. Oh pandai pula. Tu yang saya tak minum tu. Allah yang aturkan saya supaya jangan minum tu racun. Lepas tu Allah aturkan abang suruh pergi merompak. Ha itu Allah. Kepala hutan. Hang dah tahu dah racun ni haram. Hang tak minum. Hang dah tahu dah racun ni tak boleh minum, nanti mampu. Hang tak minum lah. Hang dah tahu dah merompak, mencuri tu Allah tak bagi. Tiba-tiba hang kata Allah yang gerakkan hang mencuri. Dalam masa yang lain Allah kata jangan mencuri, jangan membunuh, jangan merompak. Allah dah kata jangan. Takkan Allah yang gerakkan hang pergi mencuri. Itu nama dia berbuat dusta kepada Allah. Maka orang yang berbuat dusta kepada Allah ni apakah akan jadi? Mereka itu akan dilaknat oleh Allah. Allah laknat kepada orang-orang yang zalim. Allah tak pernah berlaku zalim. Allah tak pernah buat kita ni tak elok. Tapi bila kita kata Allah tak adil, Allah tak elok Maka kita dah berlaku bohong terhadap Allah Maka kita menjadi orang laknat nombor dua Bawah pada iblis Iblis hak laknat nombor satu Mai orang hak zalim ni tuan-tuan Allah Ta'ala melaknat pula dia Bawah dia Yang ketiga Siapa yang dilaknat oleh Allah Innal yuzuna Allah wa rasulah La'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa'adda lahum muhina surah al-ahzab ayat 57 orang yang menyakiti Allah dan rasul Allah akan melaknat mereka di dunia dan di akhirat disediakan baginya seksa yang menghinakan maka tuan-tuan jangan do menyakitkan rasulullah walaupun nabi tak ada sebab ada orang kata Mak Nabi ni dalam neraka. Pak Nabi ni dalam neraka. Oh. Jangan cakap macam itu. Mana hantar? Yalah mak Nabi tak Islam. Memanglah masa itu Nabi belum diutus sebagai pembawa Islam. Zaman tu zaman apa? Kalau Islam tak ada. Jangan hang kata lagu tu. Hang dah menyakitkan Rasulullah. Menyakitkan Rasulullah tu apa jadi? Dilaknat oleh Allah pada kita kalau kita menyakiti Rasulullah. Menyakitkan Rasulullah tu macam mana? Kata kat Rasulullah, tak mau ikut Rasulullah, kutuk mak bapak Rasulullah, hina Rasulullah, Yu'zun Allah wa Rasulah. Kau menyakiti Allah. Merendahkan martabat Allah Saya dengar satu Ustaz Dia kata Rasul Nabi Muhammad berkata Di dalam Al-Quran Nabi Muhammad berkata Di dalam Quran Maknanya dia mengatakan bahawa Al-Quran tu kata-kata Nabi Muhammad Bukan kata-kata Allah Dasyat ni Ustaz ni Ustaz Tuan-tuan kena kaji anak-anak tuan-tuan pergi mengaji dengan dia dulu 20 tahun dulu orang Malaysia ni kalau hantar anak dia pergi mengaji di tempat dia bangau anak saya mengaji di sana ustaz tren sana oh uh, bangau sana hebat sah dia punya pak cerita kembung ni pipi pi, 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 ni kembung besar tengok-tengok tok guru dia kata saya dengar ceramah dia baru ni Nabi Muhammad berkata di dalam Quran, astagfirullahalazim. Nabi Muhammad tak kata, tuan Nabi Muhammad disuruh kata, kul, kul katakanlah wahai Muhammad. Allah yang suruh kata. So kata-kata tu bukan daripada nabi, kata-kata tu ialah daripada Allah. Oh, banyak orang hari ni tuan-tuan menyakitkan Allah dan menyakitkan Rasulullah. Dulu saya cakap pada tuan-tuan Soalan Ustaz ya. Yeah. Saya uh, telah selesai ijazah Dan sekarang saya sedang menyambung master Di universiti ini dalam jurusan ini Soalan saya uh, Rasulullah uh, Dia belajar di mana ya? Itu soalan saya Jadi saya ada master Adakah perlu saya belajar dengan seorang yang tidak pandai membaca dan menulis? Hai, nasib baik tuan-tuan dia tak bagi Amneran eh. Kalau saya bagi, bagi saya balik no. Dia kata dia lebih pandai daripada Nabi Sebab dia ada master Nabi tak ada master Orang macam ni tuan-tuan dilaknat oleh Allah Nombor empat Siapa yang dilaknat oleh Allah Innal alladhina yaktumu nama anzalna minal bayinat wal huda min ba'dima bayinna kulin nas bil kitab. Ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inu. Sambung lagi. Ila alladhina tabu wa aslahu wa bayanu fa'ula'ika atubu alaihim wa anattawab al-rahim. Orang yang taubat, orang yang ma'inna alladhina yaktumun. Orang yang menyembunyikan ilmu, menyembunyikan apa-apa yang telah diturunkan oleh Allah. Dia sorok. Maka mereka itu dilaknat oleh Allah Dilaknat oleh sekalian makhluk Melainkan jika mereka bertaubat. Jadi kalau orang yang dilaknat nombor empat ni siapa dia? Orang yang ada ilmu tapi tak menegur Orang yang ada ilmu tapi tak berani cakap ni haram, ni halal, ni haram, ni halal Dia macam tuan-tuan, nama dia syaitan bisu Ini dilaknat oleh Allah Berapa ramai tuan-tuan yang takut dia isteri dia buat salah pun dia tak tegur. Anak dia buat salah pun dia tak tegur. Masyarakat dia buat salah pun dia tak tegur. Sekeliling dia buat benda salah pun dia tak tegur. Pasal apa? Dia tak berani nak tegur. Pasal apa? Mulut dia kena zip dia tak berani. Orang ni dilaknat oleh Allah menyembunyikan apa-apa penerangan yang telah diturunkan oleh Allah untuk dia sampaikan yang keseterusnya siapa yang dilaknat oleh Allah innal ladzina yarmuna al muhsanat al ghafilat al mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adzabun azim orang yang menuduh wanita-wanita yang baik lagi beriman berbuat zina mereka itu akan dilaknat oleh Allah di dunia dan di akhirat surah an-nur ayat 23 macam-macam benda sekarang ni tular dalam TikTok, dalam Facebook, dalam media. Tuan-tuan, kita tak tahu apa-apa, duk dia-dia. Biar polis selesaikan masalah. Biar mahkamah jatuh hukum. Kadang-kadang kita bercakap pada orang yang dah tak boleh menjawab. Padahal kita tak tahu hakikat sebenarnya. Contohnya apa? Uh, saka. Kamu ni ada saka. Saka, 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 saka. Tok Bomo kata kita ada saka, kita tak percaya. Ustaz kata ada saka, percaya. Jadi saka pada Tok Nenek kamu datang. Sekarang dia cari kamu lah. Ha? Dia cari kamu. Maksudnya, Maksudnya tok nenek kamu dulu bela saka. Jadi saka tu tak ada tuan, dia mai cari kamu. Maksudnya mu pekaklah. Tok nenek kamu bela saka. Sekarang saka tu tak ada tuan, dia cari kamu sebab kamu paling lemah dalam keluarga. Maksudnya hang pekak ke aku kata? Dak maksud saya tok nenek saya bela hantu. Tok nenek saya berkawan dengan jin. Tok nenek saya berkawan dengan syaitan. Berkawan dengan setan. Tu syirik. Minta tolong pada tok orang kawan pada jin apa semua ni, syirik. Jadi ustaz dah tuduh tok nenek saya buat syirik. Mana ustaz tahu? Berapa ramai yang berani kata ke ustaz lagu tu? Oh sakalah. Ha? Tu nak buat jana ustaz. Saya nak seluruh seluruh bulu hang saya nak. Bulu rambut, bulu hidung, bulu janggut sampai bulu kaki. Saya nak darah dua titik, saya nak kambing sekok, saya nak pengerah tiga ribu. Bagi entah. Pasal apa? Pasal nak buang saka. Hang tak tanya agak dekat dia, macam mana hang boleh tuduh, Tok Nenek aku belah hantu, kawan dengan setan, padahal hang tak hidup dengan Tok aku. Dan aku pun tak pernah tengok Tok aku. Kita hari ni dah tuduh Tok Nenek kita buat syirik Nak minta maaf macam mana entahlah. Saya kalau ramai jumpa saya Saya terajam Ustaz saya ni ada saka Saya nak jumpa ustaz lah Minta tolong ustaz buang saka ni Siapa kata makcik ada saka Baru ni ada ustaz tu kata saya ada saka Pergilah minta ubat kat dia Pasal siapa ambil jumpa saya pula Buat apa menangis di sini Pergilah menangis di kelak malam sana tu Yang tu ibu mertua aku Untuk anumat lain sikit. Mai jumpa saya duk bawa cerita tok dia tok nenek dia belah hantu. Saya tak mahu campur. Habis tu, dah mak cik sakit, kita ubat, bukan fituduh dia buat, dia buat, dia buat, dia buat, dia buat salah. Dah sakit umpak je lah. Jangan tuduh pula. Yang bagi tak laku kedai hang dia. Dia nega nasi lemak. Hang pun nega nasi lemak. Dia jealous kat hang tu yang tak laku tu. Tuduh pula dah. Kalaulah tuduh saka tadi berdosa. Allah sebut dalam ayat ni. Dia menuduh satu perempuan berzina. Ni, ni kan yang dia bakar Allah kan. Dia kata budak tu dah mengandung lah. Dah main korek lah semua lah. Bakar pula dah. Hang tengok ke mayat tu? Hang tengok ke kejadian tu? Hang tahu ke? Dah orang habak. Diam. Kalau budak tu tak buat. Apa jadi hang? Allah laknak hang Dia dah mati. Dia dah apa semua. Dia tak boleh nak pertahankan diri dia. Kita pula ada konten. Jadi konten dalam TikTok kita. Kita dok kondem sana, kita dok kutuk dia, kita oh jangan tuan-tuan. Diam. Bukan suruh pergi kencing. kita tuan, -tuan pergi kencing pula. Shhh. Dia sebab salah satu yang dilaknat oleh Allah ialah orang yang menuduh perempuan yang baik berzina. Tak tahulah masa saya tengok tu dia turunlah lah tingkat atas tu dia tersaduk bawah naik motor dia tunggu lah isteri beli kat 7E tu tengok dia turun pada rumah kedai tu siapa dia? yang perempuan tu lah turun ha, betul? tak lama tu main jantan tu tunggu lah duduk perbetul tali pinggang dia tak tahu lah dia buat apa kan tak tahu kan Dah yang duduk tu siapa? Depa lah keluar tak tahu depa buat atas tu tak tahu nak buat apa. <laughs> Gelak pula tu. Mustafa tak pasal benda ni. Nak tuduh orang buat jahat. Dilaknat oleh Allah. Okay. Lagi lima. Ah, eh, lagi enam. Lagi enam bulan depan. Saya nak pergi batu buat ada forum perdana Ewa eh, Islam lah. Takut tak ada. tu eh. Kita jumpa lagi lain masa. Kita sambung lagi siapa yang dilaknat oleh Allah. Dia ada lagi enam golongan. Sekadar itu sahaja tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.